Welcome back to channel Ams Ayam. Okay, korang hari ni Ayah nak buat konten. Ikut pula. Biasa dia tu. Nangis. Okay, hari ni Ayah nak buat konten. Tanya Mika soalan panas. Soalan panas? Yes. Q&A lah ni. Yup. Okay. So, kalau korang nak tahu soalan apa, jom. Since you punya account YouTube kena hack. Ni pedas ke ni? Sabarlah dulu, ni warm up. Okay, okay. Sabar dulu, ni warm up. Lupa dah. Okay, since you punya account YouTube kena hack kan? You tak rasa kan nak buat second account? Actually, Ayah Mika boleh je buat second account. Tapi Mika rasa macam first account tu effort. A lot of effort yang Mika dah letak dalam YouTube account first tu. Kalau Mika buat second one lah. Lalu satu, Mika pun nak ikhtiar lagi. Macam kalau boleh Mika dapatkan balik account tu kan. You pun tahu kan macam mana effort I letak dalam video tu. And plus effort you juga, right? Ya. Kan? You remember kan? Okay lah, Ayah nak beritahu effort yang Ayah buat sikit. Sikit je. Ni belakang tabir tau. Orang tak nampak. Belakang tabir. Mika je yang nampak. Kau tahu yang kuatir burger tu? Daging burger tu duduk dekat panas depan kuali tu, Ayah yang buat. Dia sapu roti, sapu pelantar. Ah, tak ada masa lah, Ayah. You buka aircon kan, dia? Claim. Tak? Buka aircon kan? Oh, aku buntah claim. Buka air, sabarlah Ayah nak cerita kat dia. Buka aircon kan? Sapu roti. Yang Ayah kat dapur kan? Wow, peluh dia dalam cakap. Yes, masak dengan penuh kasih sayang. Sudahlah. Ha. Nanti mereka dah cakap saya ni buat kerja senang. Taklah, saya nak bagi tahu. Lepas tu, nak bagi tahu saya buat kerja senang lah. Saya dah buat susah macam tu. Saya tak mungkin. Saya cerita balik. You, saya tak buat kerja senang. Sabar, saya flashback je. Lepas tu, tiba-tiba saya dah buat dah burger tu semua. Pap, you bagi burger tu dekat orang lain. No, you buat lagi. Dia you buat drama tiba-tiba orang kat sini. Kau cerita. Sebab dia pun semua tak tahu. Cerita sebenar. Apa dia saya bagi burger orang tu, dia nak burger, saya bagilah. Ha, yelah. Kau tak kat you? Okay, kalau dia minta kat you, bagi tak? Tak. Emang apa sih gak boleh? Sombong amat. Serius lah? Serius lah? Saya cakap sini. Ada kaki, ada tangan, pergi ambil sendiri. Ya lah, Mak. Mika, sebenarnya Ayah ni, dia cakap macam tu. Padahal nanti, dia lah yang tolong ambil kalau dia minta. Kalau contoh ibarat, kalau Ellie tu minta kat Ayah, Ayah sendiri akan pergi ambilkan. Sure? Ya? Seriously? Oh, sebab you kena Ayah macam mana lah. Tak ada dah selama ni nak try baik dengan Ellie, right? Ada betulnya juga. Okay. Bab burger dah habis. Kita tadi YouTube kan? Apa jauh sangat ni? Yelah. So, effort tu takes a lot lah kalau untuk Mika. Mika rasa sedih sangat-sangat. Sedih sangat-sangat sampai Mika rasa macam should I or should not buat account second. So ramai juga fans dah bagi tanya ayo, diorang kata macam Mika, why not you just do the second account, we will support you and from behind. Which Mika rasa, orang kata apa tu, terharu sangat-sangat lah. Terharu sangat-sangat. Same goes to Ayah actually and the rest of the team. Ayah, yang ambil care about this thing. So macam Am pun cakap benda sama, Ayah pun cakap benda sama, why not you do the second account kan? Ya. Sambil-sambil itia, sambil-sambil itu buat je terus second account. Tapi sebab Ayah tahu ramai je yang akan subscribe Mika punya account yang baru kan? Sebab korang nak Mika cepat-cepat pergi Indon. Betul tak? InsyaAllah. So dekat situ I macam mana cakap ya? Mika rasa sayang, I rasa sayang tu je account tu. Tak tahu asal. So tapi kalau betul lah kalau betul lah, you post konten ni bila? Esok kan? Okay, so since this week lah, by this week, kalau Mika tak dapat juga account YouTube Mika, Mika dah habis lah itia. Mika dah kata apa tu, cukup lah. Mika nak try to move on lah. Mika nak kena lepikan diri Mika juga sebab lately ni Mika dah terlalu lama sangat. Betul. Okay. Sebab I pun kurang. Korang perasan tak Mika makin kurus? Jangan nak Okay. Kita proceed to next question. Okay. Question. Okay. You kan tengah sedih kan sebab account you hilang. Gone. So, how you? You sedih lagi kalau I hilang you. Kat mana kita tadi? Second question. Okay. Si punya account hilang.
I nak tanya you, macam mana you handle you punya situation? You tengah down? I tahu you tengah down, tapi you kuatkan diri you untuk kerja juga. You still join shoot content. Even you sedih. Bukan content up je, content I pun sama sekarang ni. Hang tengok. Okay je. Macam mana you handle benda tu? Handle lah macam mana I handle. Mika tak nak I. Ayah, I tak nak kalau contoh benda yang kata apa tu, something that affected Mika kan. Mika tak nak affected the rest of the team lah. Kan, kalau boleh, kalau even though how sakit I hadap ayah, I tetap akan buat content dengan you untuk for your content. I tak nak I punya diri, I punya orang kata apa, problem ni effect kat effect, I? Affected. Tapi memang affected kat I juga. Why? Really? Yeah. You punya content still. Ayah tengok Mika sedih kan, ayah pun sedih juga. No, you nak apa ni, bentar. You nak apa, you nak family mat eh? Cukup-cukup tadi, you tipu I. Apa tak, babi tipu family mat lah. Tak mau. Tak payahlah family mat sangat, nanti kita buat family sendiri je lah. A few moments later. Kat mana tadi? Kat family sendiri. Bukan, topik kita. Pedih lah ya. I pun rasa sedih juga. Sebab you sedih. I tengok you menangis, I pun menangis juga. Sumpah, yang ni tak tipu eh. I tengok Mika nak... Mika menangis. Bila ni? Hari tu kan pergi paranormal. Lepas tu kan dia menangis dalam kereta. Lepas tu I tengok dia. I pun macam... Kita boleh tengok orang nangis, kita pun berjangkit juga. I menangis dalam kereta, bundan. Hello, pergi paranormal naik kereta sama-sama. You duduk belakang. I tengok muka you. No, I memang nangis. Memang I nangis bangun macam ni. Ya, pasal dia tengok ayah kan. Pasal dia tengok bawah. Pasal banjir. Pasal ayah pun tengok dia. Ayah pun jadi macam, ya, ayah tak boleh tengok orang nangis. Situ. Lagi orang yang kita. Situ. So dia macam aura tu dapat dekat ayah juga. So I tak nak tengok you sedih-sedih. So I rasa macam soalan ni dia bagi you down je. I tak nak lah. Kita proceed tu soalan yang boleh panas. Ni dah panas. Dah start. I nak tanya you. Tanyalah. You ada berapa orang ex? No. Ramai. Dua. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tolak pi, darab, bahagi, tinggal 2 orang. Ni SI kau, SU ni? SU lah. Mana menambah lah SI. Ada bukan, 2 orang. Cara you sikir tu. 1, 2, 2. I dengar you bisik. Tak ada bisik ke? Alah, termasuklah dengan yang macam couple seminggu, sehari. Termasuk, termasuk. You kira yang betul-betul serius eh? Serius lah. Why not you kira yang sehari, dua hari pun you kira juga? Ramai. Tak, bukan ramai. Tak terkira, guys. ISI ke SU? SU lah. Okay, kalau you, I Q&A balik. You SU berapa? Wait a minute. Who are you? Ini konten I. Kenapa you nak tanya I pula? Ramai. Alhamdulillah, ni konten I lah. Oh, ya, seminggu-seminggu kan. Adalah. I tak tahu lah. I kawan lah you. Serius kawan. Sembang. Mungkin lah. Okay, macam ni lah. Sometimes kita... Bukan couple pun. Kita lah... macam mana tu lah? Kita have a conversation through online. And then we... We both tu macam... Flirty sikit. Nice. Flirty tu macam ni lah. Bukan couple pun. Bukan apa benda macam flirty. Pasal lah. Bagi harapan. Bukan bagi harapan. Maksudnya dia flirt. Dia kan flirt. Macam layan. And then macam one week, tak pun satu hari tu pun habis first chat. And then esok kan cari dah pun. Bos. Faham tak? Hei. Mika kaki kos. Hah? Hah? Maksudnya, so after one day tu, dah habis lah kat situ kan. Lantak. Right? So maksudnya macam, mungkin first impression, mungkin apa benda, right? I don't know. Tapi itulah, mas, tak tahu lah. Tapi dua orang je lah. Betul kalau betul. Yelah, Irahi tanya tadi, saya cakap dua orang. Okay. Kenapa you nak emo? Pasal tak ramai? Okay, mana? Apa sebab Ika break up dengan ex yang paling last? Yang kedua. Yang kedua?
No, sebab Mika nak get back dengan First. Sumpahlah. Eh, takut. Kenapa tak takut? Takutnya. Ah, saya takutlah. Tak ada apa. Eh, cakap apa ni? Takutlah. Takut sebab? Eh, I can eh you pula. Kenapa you takut? Ayah lepas you dengar Mika cakap Mika break dengan yang second tu. Takutlah, contohlah. Because of the first one. Mika nak get back. Why? You macam umpama buat persinggahan je untuk yang kedua tu. Okay, macam ni lah. Kalau persinggahan Mika takkan letak pun dekat kedua tu. Faham tak? Sebab reason you break tu sebab you nak get back dengan yang first. So maksudnya you buat yang kedua tu as you punya area persinggahan not untuk really. You macam lepaskan you punya kesedihan kat situ. Not really. Kabur. Not really. Sebab Mika cakap benda tu sebab itulah decision Mika yang terakhir before Mika decide untuk break dengan dia. First of all, kenapa Mika break dengan dia? Mika, okay, kita bukan cerita pasal air sesuai pun kan. Now, nobody will, orang kata trust pun. Sebab since kita pun tak sebut nama. Right, so ini jadikan satu pengajaran lah. Boleh? Boleh. So, yang second ex Mika ni, dia more to like macam kata tu holding you. Dia pegang you like macam penjarakan you. So, maksudnya she takes overall control. Kongkong lah. Control. Maksud control overall. Lagi satu dia pun orang kata betul umur atas Mika kan. So Mika ni pula jenis macam macam lembut sikit kan? Macam tu lah. Mika won macam ikut je cakap dia. Maksud Mika jenis ikut. So lagi satu parents Mika pun ada nasihat Mika macam-macam about her regarding her. Which is Mika tak perasan pun time tu. So Mika just follow the flow. But at the end, so Mika decide untuk break dengan dia. Yeah. So Mika cakap kenapa Mika nak get back dengan First tu sebab probably the first one is better than her. Right? Tapi at the end, at the same time mungkin Mika sayangkan dia yang First tu. Oh. So that's the thing, yeah. Oh, bukan sebab, bukan sebab pula. Kenapa you tak cari yang baru? Kenapa you choose untuk get back dengan yang lama? Itu yang jadi something fishy ya. Sebab Mika met her back. Oh. I jumpa dia balik. Pak, met her? Takut. Tak. Ini kan kalau jenis kalau dah kahwin kan? No. Takut. Dia macam Mika wait. Ni ada benang ni. Ha? Dia benang tudung. Bukan ni bukan rambut ke ni benang tudung. Okey. Tak gatal ke? Tak. Masukkan dalam. Dia tengok you yang gatal sekarang ni. Ya sayalah, I gatal. Dia dah kahwin. Tapi tiba-tiba dia terjumpa dengan dia punya ex. And tak mustahil dia akan buat keputusan untuk nak kahwin juga dengan yang no. Ex dia tu. No, voting sampai boleh kami je. Bukan. Boleh je kalau you tinggalkan yang you dah kahwin tu untuk yang you punya ex. Why? Sebab you still sayang dia. Dah lah dah kahwin. Lepas tu nak cerai. Disebabkan nak tinggalkan your own wife. Kan? Lepas tu just because of those ex. Mana tahu? Okay. Mana tahu you dah kahwin dengan yang first tu and then you dah nampak dia punya kekurangan. Lepas tu you macam fikir yang ex you lagi better. You pula terjumpa dengan dia. You kahwin dengan dia. I tak rasa you akan stay dengan yang first. You faham maksud I? Dah kahwin. Lepas tu tinggalkan boleh untuk cerita, ex kan? Tu. Ayah punya. You tengah tu. You betul. You teruk tu. Tak. I kata I takut. Ayah takut. Ha. Yelah overthink lah. Ha, sebab tak kahwin pun dia macam tu. Ditinggalkan yang kedua untuk yang pertama. Apa dia? Itu tak kahwin you. Yelah, kalau yelah, kahwin. Yelah. Sama je. Ah gitu. Sis Mika trauma dengan Mika punya pas kan. Contohlah kalau one day ada someone tu dia betul-betul ikhlas nakkan Mika. Mika nak buka hati ke tak? Yang isu buka hati ayah kan. Itu bukan. Itu depends on Mika and then orang kata apa takdir sebenarnya. Kalau Tuhan nak bukakan Mika punya hati ni, Tuhan buka. Right. So kalau maksudnya you tanya tu, maksudnya I boleh ke tak lah untuk for the next one tu lah. Yeah. Moving forward lah. So I rasa boleh je. InsyaAllah sebab benda ni kalau siapa-siapa pula bagi Mika kan.
how teruk dia punya broken, punya past broken because of relationship, I think lagi better dia akan jadi in the future. Bagi Mika lah, perception Mika. Sebab dia dah pernah hadap benda dekat past kan, dah hurt yang dia, orang kata apa, hurt diri dia so much. Dia mungkin belajar banyak benda dia dengan partner dia. Mungkin dia akan sedar kesalahan dia juga. Mungkin dia akan sedar kesalahan partner dia. Dia sedar macam-macam. So for the next partner, mungkin dia dah boleh hindar benda-benda kecil ke benda-benda besar daripada berlaku. Simple as that. So I take it as benda untuk I mungkin boleh jadi better for the next for future lah, senang cerita. So kalau nak cerita buka hati, insyaAllah I rasa I boleh je. Sebab takkanlah I nak stay dengan you pepas je, yeah, forever. Yes. Sedangkan orang tu pun dah ada orang lain. Yo, nanti kalau I umur dah 30, you tak ada siapa nak. Ha, Mika tua. You kena juga buka hati sebab nanti bila you tua, siapa nak jaga you? Betul. Ha, faham. So buka hati sebab... I nak tanya satu boleh? Okay. Contoh lah kalau I umur 30. Sampai umur 30, you masih ke bertahan kalau apa yang perasaan you towards I ni, ayah? Tak kisahlah you umur berapa pun. Kalau I umur 30, you umur 28. Right? You boleh tahan ni? Boleh. Tapi jangan lama sangat. Itu 30 tu lama ke tak? Okey, cukup. Sebab takkan dia, dia cakap okey cukup terlalu. Sabarlah you. Sebab takkanlah selama dalam tempoh sampai you umur 30 tahun tu you tak nampak langsung I punya effort, apa yang I buat dekat you. Yeah, takkan you tak contoh. Notice. Yelah, yelah. Ha. Takkanlah bertahun-tahun you tak nampak. You buta apa? Faham kan? So untuk jawapannya simple, boleh. Boleh. Mestilah I nak ada pasangan hidup. Mestilah Mika, I nak ada partner. Saya menyanyi. Okay, next. Okay. Next sikit question. Mika dah fully move on ke dengan ex Mika? Panas kan? Mika nak cakap fully tu... Tak. Tak. Mika ada... Mika boleh cakap... At least lah, sikit lah. Sikit tu yang Mika dalam sudut hati Mika tu, Mika cakap macam... Cina, Mika nak move on. Mika nak sangat move on, tapi Mika tak nak. Tak nak get back. Maksudnya macam mana nak cakap? Tak move on lah maksudnya. Mika, I nak move on. I nak move on sangat-sangat. And at the same time, kalau dia mencari I ke, apa ke, I, insyaAllah, Mika akan kuatkan hati. Itulah part yang sikit Mika cakap tu. Yang tak totally move on kan. Mika nak kuatkan hati Mika untuk tak terima. Yang sikit tu. Sikit tu I nak... Untuk tak terima maksudnya? Okay, so dia tanya pasal I dah move on ke belum, right? Yep. So, I cakap ada tak totally move on lagi. Mungkin ada sikit. Sikit ni I rasa yang tak totally move on tu. Itu yang I boleh letakkan dekat part yang contoh. Kalau dia nak get back dengan I, one day, contoh, I kena kuatkan diri I. I pakai ayat kuatkan diri I untuk tak terima benda tu. Maksud I? Kalau tidak, kalau I dah totally move on, I just cakap, relax lah, lantak lah kan. Entah, I don't care about you anymore. I don't care about your feelings ke apa benda. Tapi Mika boleh cakap that, I boleh cakap that I nak gunakan yang sikit tinggal tu untuk kuatkan hati I untuk tak terima. Tak terima dia balik, contoh. I nak dia happy. Go happy even without I, kan? I know she could do better outside there without I pun. I tahu dia boleh happy, dia boleh find those happiness tu even tak ada I. I tahu, I kalau tak ada pun, I doakan untuk dia. I doakan untuk dia. It's okay kalau I tak happy pun, I as long I tengok dia happy, insyaAllah, Alhamdulillah. I bersyukur kalau tengok dia happy. I bersyukur kalau tengok dia berkahwin. Lagi better daripada I, lagi bagus. I tak, kalau lagi teruk daripada I, tolonglah kan. Tolonglah cari the best lah untuk you. So? So?
Belum move on lah jawapan dia. Move on lah. Move on lah ceritanya kalau saya cakap sikit tu. Dia takkan tak faham banyak-banyak yang sebenarnya tadi. Faham. Tapi macam confused. Move on. Move on. Okay, Mika. Contohlah ada seorang perempuan ni. Dia tunjuk effort gila-gila pun. Siapa? And dia ikhlas dengan Mika. Siapa tu? Hamba Allah. Okay. Mika akan terima dia ke tak? Tapi dalam situasi ni, Mika tak ada hati pun dekat dia. Tapi dia tunjuk effort sangat-sangat. Kalau dia tunjuk effort sangat-sangat, dia macam nak sangat-sangat kat Mika. Dia nak sangat-sangat kat Mika and then Mika tak suka dia? Mika macam anggap dia kawan. Okay, maksud? Ha. Okay. Tapi orang tu dia tunjuk effort kau-kau punya dekat you. You faham tak maksud saya? Faham. Ah, so, you akan terima ke tak? I akan terima ke tak? Cuk, sebab selalunya kalau lelaki lah yang sepanjang lelaki yang saya kenal, kalau dia dalam situasi macam tu, dia akan accept perempuan tu sebab atas dasar kesian. Ha, dia bukan sayang pun, bukan suka pun, tapi dia macam kesiannya perempuan ni tunjukkan effort kat aku gila-gila ni, tapi aku ignore dia. So aku terpaksa lah accept macam tu. Tapi kalau side Mika, Mika lah macam mana? Side Mika, Mika akan more like macam, betul lah macam ayah cakap tu, mostly guys macam tu tau. Tapi Mika, why not just orang kata apa tu, jangan jadi those guy lah. Jangan jadi those guy before nak orang kata apa, decide untuk be with those woman, nak ada partner tu kan. Why not terus fikir dulu orang kata apa, before nak contohlah ibarat I dengan you kan. Boleh? Ya tak? Ya tak, I ibarat I dengan you. I ni sedih. Lepas tu you bagi effort dekat I so much, a lot. And then I pun macam alah kesiannya dekat you. And then I accept you. So before Mika decide untuk buat benda macam tu, baik Mika fikir dulu. Baik Mika fikir dulu untuk you punya future juga. Cukup-cukup orang kata apa tu, macam nak cakap. Okay, Mika jujur lah. Mika mungkin ada disebabkan Mika dengan ex Mika yang Mika sayang lot tu kan, yang 7 tahun relationship tu, Mika mungkin ada banyak karma ada Mika dalam relationship tu dengan dia, sebab Mika banyak sangat hurt feelings perempuan kot. Okay, so dekat sini Mika cakap tadi, Mika apa kata lelaki kat belah sana, I tak nak dah. I tak nak ada perasaan I hurt those feeling anymore. I tak nak. I takut karma tu. I takut karma tu untuk next relationship, right? Oh, faham? Kamu saya. I dah tak nak. I takut I dah jadi trauma. So I hadap dah relationship tu sih. I tak nak dah. Kan? So I nak I just bahagia with my own partner tu. I layan dia elok. Hai, tak lain elok, lain elok. Bagi dia happy kan, happiness with her. Kiranya you takkan accept lah. Kiranya you takkan accept lah. Haa, takkan accept until betul-betul I decide untuk betul-betul be without rasa kesian tu. Kan, faham. Betul-betul I rasa kalau I true had a true feelings towards her, then I go. Kan. Baguslah macam tu. Ini jawapan yang kita nak dengar. No. Sebab yelah, you tak sama macam golongan lelaki yang I kenal. So, sebab itulah ayah suka. Okay, Mika. You suka I kot? You nak cakap you suka I kot? You tak ada ayah sama lagi. Suka cik. Okay, Mika. Mika ada perasaan tak dekat ayah? Ya, betul. Ya, yeah, jujur. Ada atau tak jawapan dia? Ada atau tidak? So, Mika tak boleh, tak perlu cerita pun specific things, right? Ah. Ada. Tapi ada perasaan ni ada banyak jenis. Betul? Ada perasaan sebagai kawan, selesa. Betul? Ada perasaan sebagai lover. Sebagai ini okey, so tak nak lebih. Kalau Ayah,
Mika siapa ni? Kan? Ha. Kalau. Okey, kalau je lah. Ayah. Ha? Confess kat Mika. Mika no. Accept tak? Huh. Kan kata kalau, kalau. Kalau tak tahu. Mana boleh itu present? Tetap. Tak boleh, dia kena beritahu. Ya atau tidak macam tadi. Ada perasaan tak? Ada. Kan? Ha. So kalau soalan ni, kalau I confess, terima atau tidak? So jawapannya terima atau tidak? Atau. Mika. Ya, betul yang nak cakap ke? Ha. Ha? Bukannya I confess, sebab kita kalau kan? Yelah kalau lah. Eh kalau. Kalau lah cinta dia kan? Kalau. Kalau. 7 hours later. Yes or no? Yes. Terima. Tak boleh. Tapi kalau tak confess pun aku orang ni. Ni soalan yang I nak cool down kan you balik lah sebab tadi semua soalan panas-panas. Okey. Tarik nafas. I sesungguh. Pula. Betul sumpah. Menangis hati tu. Okey. Kalau. Kalau. Kalau lah YouTube Mika dapat balik. Apa yang Mika akan buat? This is the last question. Apa yang Mika nak tunjuk dekat semua orang? Nak proofkan? Dulu tanya saya YouTube ni. Mika dah rasa macam ni. Tak, okey lah. Serius-serius lah. Okey lah. Ayuh. Saya minta maaf. Ay, tak adalah. Okey lah. Jadi. Yuh. Itu kan saya buat solat ni kan. Apa ni? Solat apa ya? Yang malam kita dapat. Nisfu Syaban. Ah, malam Nisfu Syaban. So, I wish for it. So, makbul betul loh. Ni beli apa? Tak beli. Memang makbul lah. Sebab I doakan untuk I dapatkan balik. Jangan nangis, you. I pun nangis, you. Tak adalah. Yo. I think je lah. I menguap. I menguap. Ya. Macam tu, I tak tahu kenapa you. I susah betul lah nak move on dengan account ni. Cik, I tak tahu asal. Dia different lah. Tapi tak apa lah. Tak apa lah. I try lah. Kalau betul by this week, kalau tak dapat gak. Cukup lah ITR I kat situ eh. I macam, cukup lah. At least I buat content baru, I move on. Move on lah. Dan macam mana yang orang hacker tu, tak apalah. I redor. Semua yang jadi ada hikmah dia. Ah, itulah tu. Ada hikmah. Banyak kali I receive macam one words ni. Sedih sekarang, orang kata apa, nanti ada pelangi dia. Kan? A lot. I receive a lot. Maksudnya daripada am pun. Daripada you pun rasa pernah kan cakap macam tu. Daripada fans pun banyak. Maksudnya sekarang sedih mungkin ada nanti depannya. Ada something yang apa ni, brighter kan. Macam itulah. So you jangan sedih-sedih sebab ni ujian you. Ni ujian betul. Bahagian you. Bahagian betul. Kita orang kita tak tahu. Betul tak? Bahagian I ada. Ada je ujian tapi bukan dalam, bukan macam you. Betul. Jangan nangis you. I tak nangis lah. Mika. I tak nangis lah. I tak ada, okey lah. Orang I need tissue. I tak ada, okey lah. Okey korang. I tak boleh tengok Mika nangis. Nanti I nangis juga. Ini saja konten ayat untuk kali ini. So korang jangan lupa like, subscribe and share. Doa yang baik-baik tau. So bye.